Seorang bayi perempuan yang baru dilahirkan ditemui di sebuah kedai menjual ayam di Jabur Kubur Jalan Air Putih pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kemaman Superintenden Hanya Ramlan berkata bayi yang masih hidup dan bertali pusat itu diletakkan di atas lantai kedai kira-kira pukul 7.50 pagi ketika mahu memulakan perniagaan. Bayi cukup sihat itu kemudiannya dibawa ke Hospital Kemaman oleh anggota polis untuk rawatan dan siasatan lanjut. Saya nak nyatakan juga penemuan satu bayi perempuan pada jam 7.50 pagi. Kita temu dan mendapat maklumat awal daripada orang awam tentang penemuan satu bayi perempuan yang ditinggalkan di sebuah kedai menjual ayam di jalan di kawasan Jabur Kubur, Jalan Air Putih, Jalan Jabur Kubur, Jalan Air Putih, Cukai Kemaman. So bayi ini kita telah dibawa ke hospital untuk pemeriksaan lanjut. Beliau berkata pihaknya telah menghubungi klinik dan membuat pemeriksaan di klinik swasta untuk mengesan individu terlibat. Kes disiasat mengikut Seksyen 317 Kanun Keseksaan kerana menyembunyikan kelahiran.